Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Alhamdulillah nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Akmal, saudara Menteri Besar Wan Sudi, Menteri Pendidikan Sri Fadlina, di malam menteri, menteri Uzia Saleh, Pengusi Mara dan di KSP ramai yang hadir. Terima kasih banyak. Dan terutamanya anak-anak yang saya kasih sekalian. Hebat saudara Dan terima kasih Ashraf Wasdi dan kawan-kawan dalam masa singkat. Saya saja nak uji macam mana cekap atau tidak anak muda sekarang. Bagi kurang dari 24 jam tapi nampak berhimpun dengan teratur begitu baik. Saya salut kepada semua. Baik. Kita cakap soal negara. Malaysia pernah melonjak, kemudian mendatar, kemudian timbul keadaan yang agak menggusar dan membimbangkan. Ekonomi malap, mutu pendidikan dipersoalkan, tambah pula dengan covid politik tidak stabil dan keselesaan perhubungan antara kaum yang agak lumayan sekarang dihangatkan kerana dibangkitkan permasalahan. Itu yang kita warisi. Baik ekonomi, hutang negara 1.5 triliun ringgit. Hutang. Sebab apa kita hutang? Kalau dulu masa negarawan dan tokoh anak Pahang, almarhum Tun Abdul Razak dihutang. Dia antara mula hutang daripada Bank Dunia. Tapi hutangnya untuk apa? Untuk membuka ladang-ladang Felda. Untuk membina sekolah-sekolah luar bandar. Termasuk Mara. Ya. Jadi hutang itu munasabah. Dan anak-anak muda tidak terlalu gusar kalau terpaksa bayar hutang itu. Tapi lama kelamaan kadang-kadang ada kecuaian. Hutang nak buat merara dan gedung besar. Mercu tanda hebat. Jadi hutang itu bertambah. Defisit, apa arti defisit? Maknanya kalau gaji kita rm ringgit sebulan Belanja RM1,600 Itu maknanya defisit Negara kita punya dan hadapi defisit yang tinggi RM56 Dan defisit ini kalau berulang, bersambung Dia jadi beban kepada negara Ini sengaja saya lontarkan ini Kan anak, anak baik di tingkatan nama atau di Gian Mara atau di KM. Ini penting anak-anak tahu. Kadang-kadang pemimpin ini dia tak mau anak-anak tahu masalah. Saya berbeda pendapat. Saya mula aktif semasa saya muda. Saya bertarung dalam keadaan begitu dan saya percaya anak-anak yang sedar, elemen yang sedar dan cerah tidak mungkin mudah ditipu oleh siapapun. Jadi yang saya percaya, sekarang saya Perdana Menteri, saya mahu anak-anak faham itu bebas dan merdeka sebenarnya yang mesti dikuasai oleh anak-anak muda. Mesti bebas dan merdeka supaya jangan dijadikan alat oleh sesiapa. Baik. Sebab itu, kita ada bidang pengkhususan teknologi, digital, dan kalau dikatakan tanam akademik, tapi ia tidak harus menghalang kita untuk mencintai ilmu secara yang meluas. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Khalifah keempat, apa dia kata? Kita belajar tapi mesti ambil sikap terbuka setiap baca. Bukan media sosial itu hanya satu wahana kecil. Tetapi jawapannya tidak dalam satu minit. Mau jadi orang cerdik dan pintar, tidak mungkin dengan ilmu satu minit. Atau dua minit. Dia mesti dengan membaca. Saya anjurkan anak, anak mesti hidupkan budaya dan tradisi membaca. Membaca ni maknanya, bukan menjawab satu masalah yang besar dengan masa dua minit. Mesti membaca, menggali ilmu. Kata nak Ali, Ilmu bagi dia lazzatul ma'rifah. Ma Lazat ma'rifah ma maknanya peringkat tertinggi. Dia maknanya dia belajar dia dengan merasa kelazatan dan nikmat menimba ilmu. Jadi sudah anak tingkat enam. Ya, jurusan jurusan sastra tidak menghalang untuk menguasai ilmu bila bidang, bidang lain. Ada giat mara dan bidang pengkhususan. Mekanik tidak menghalang untuk mengetahui masalah secara umum. Itu maksud saya. Jadi kalau tanya saya apa maksud temu Anwar selalu ni, saya nak ajak anak-anak supaya mengalami proses pencerahan. Menimba ilmu dan cerah supaya jangan kita ditipu. Saudara akan dewasa. Akan ada keluarga. Sebelum itu ada ibu bapa. Dan bagaimana kita mendidik kalau ilmu kita itu terperangkap dengan propaganda yang mungkin merusakkan kita. Baik, bab kedua saya bercakap soal negara kita. Mengapa saya boleh datang dalam keadaan ekonomi lembab tapi diurus yang baik. Lapan bulan kita dalam kerajaan. Sekarang, saya tak kata semuanya bobrok kita buruk yang lalu, tak. Tetapi banyak masalah. Nak buat mara, projek mara, ada yang sakau. Nak buat kapal untuk tentera laut, wang hilang berbilion. Nak beli senjata, sebut saja bidang mana pun dicuri. Curi itu siapa? Duit siapa? Duit rakyat. Kalau kita boleh hentikan ini, kita boleh pulangkan. Astagfirullahaladzim kata, datang ini Mara Mara ada Masalah. Anda ada masalah Mana pengarah di institut ni mana Ada Pengarah KM Mana Takkan tak ada pengarah eh, ada, ada Di belakang Ada timbalan pengarah Tadi ada mana-mana hilang Baik Saya nak tanya Anak-anak belajar di sini ada ya KM Tanda semua okey? Ada usaha tak? Okey. Di sekolah, sekolah Masa belajar di sekolah lu tanda banyak usaha tak? Angkat tangan siapa yang pernah mengalami kerosakan tanda di sekolah. Ha, tengok. Dan kita sebut Negara ini merdeka, berdaulat, mer membacu pertumbuhan, membanggakan Tapi sekolah ini sekolah anak-anak kita Saya anggap semua anak-anak kita Jadi tanggungjawab kita selesaikan ha, Ini maksud saya Ini erti politik, ini erti kenegaraan, -ke ini erti tata kelola Kalau tidak kita fikir yang besar-besar Kita kabur dengan keadaan yang sebenar Jadi saya nak mulakan dengan yang itu jadi saya tanya Fadlina Menteri Pendidikan semak keperluan semua tandas di sekolah di negara kita. Ada pembangkang kata anuani menteri Perdana Menteri tandas. Saya pun peduli. Saya lebih peduli tentang anak-anak kita yang tidak dapat menggunakan tandas. Jadi termasuk juga klinik kesihatan. Klinik kesihatan yang rosak jadi untuk tahun ini, kita ambil alih baru 8 bulan. Saya kata kita mesti selesaikan dan perbaiki semua tanda sekolah di Malaysia tahun ini juga. Kalau tidak, saya akan dipanggil menterinya. Timbalan Ketua Pengarahnya mengadap menghadap saya di <S erstensi> menterikan. Ha, tapi, Alhamdulillah. Menteri Pendidikan dan Kementerian mengambil tindakan segera dan berapa jumlah 1.4 bilion ringgit susah sekali susah tapi tetap kita luluskan <tuk> tapi anak-anak patut tanya saya pergi ke sekolah menengah satu sekolah menengah bila helikopter tu di padang sekolah saya tanya pengetua Berapa tanah rosak dari tempat? Berapa lama dah? Ada yang lima tahun, ada yang lapan tahun. Tak munasabah bagi saya. Jadi apa masalah negara kita ini? Mengapa hal ini dibiarkan? Jadi aku tanya saya tugas saya, ini juga tugas yang utama, yang menyentuh rakyat, keperluan asas anak-anak kita. Jadi Alhamdulillah, perkara ini dapat dibereskan. Saya pergi kawasan tentera. Ada sini anak polis, anak tentera? Angkat tangan. Okey. Kebanyakan merek polis, perumahan polis dan tentera itu keadaan daif, teruk. Betul tak? Jadi, saya luluskan segera. 200 juta untuk polis, 200 juta ringgit untuk tentera. Sementara. Untuk tahun ini, tahun depan kita tambah. Sebenarnya sebagai contoh. Kemudian, Fuziah ada. Menteri dulu, Allah ya raham Datuk Salahuddin Baik Salahuddin Ayu Dia meninggal Tapi dia ini Betul-betul Ada Passion Commitment Untuk Membantu Rakyat miskin Terutama Mengurangkan tekanan Dari segi Kos sara hidup Jadi dia buat projek Rahmah Menu Rahmah Makan Rahmah Ayam Rahmah Telur Pening saya dengar <laughs> Tetapi cadangan itu baik. Dijalankan di merata tempat. Jadi dua hari yang lalu, hari pengguna, ratusan juta kita dah belanjakan. Dia kata untuk akhir tahun ini, untuk menambah projek menu rahmah dan kedai rahmah, kita buatkan tiap Dewan Undangan Negeri dan tambah lagi 50 juta ringgit untuk beban rakyat miskin. Jadi saya nak anak-anak faham ya. Ini dia. Yang lain itu nak pacu pertumbuhan ekonomi kita akan buat. Alhamdulillah. Kerana keadaan stabil, politik stabil. Keadaan negara aman. Ya. Dan orang yakin dengan ekonomi madani yang kita umumkan. Maka pelabur datang. Tahu Elon Musk? Ya. Orang paling kaya di dunia. Semua negara cuba pujuk dia datang melabur. Bulan lalu dia bagi tahu dia nak bercakap dengan Perdana Menteri Malaysia. Jadi saya kata silakan. Yes, I'll be very happy and pleased. Right? pakai video conferencing. Dia kata saya bagi tahu, we are welcome to Malaysia bla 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 semua. Terus ada keputusan jadikan Cyberjaya Selangor ibu pejabat Tesla. <coughs> Itu bulan lalu. Minggu lalu Pengurus dia bagi Asia Datang jumpa saya Dia dah beli bangunan besar Di Sabah Jaya Dia sekarang buat uh, Baik pulih Pengubahsuaian Dan dia minta saya rasmikan Akhir September atau awal Oktober Pejabat Elon Musk Tesla di Sabah Jaya Saya bagi tahu satu syarat Saya nak Elon Musk datang Dan rasmi bersama saya Apa kesan dia bagi anak-anak mana yang di IKM, di Giatmara Mara, ada peluang pekerjaan yang lebih baik. Itu kerja saya dan kerja kawan-kawan saya. Kalau bawa pada pelawa besar ini, peluang pekerjaan akan lebih baik. Tak malap macam ada sekarang. Jili, tahu tak Jili Proton? Dia dah beli Volvo, dia dah beli apa lagi? Beberapa syarikat kenderaan besar dunia. Dia, dua minggu lalu, dia tulis surat kepada saya. Ya. Jili ni dia antara orang paling kaya dan syarikat otomobil yang terbesar di dunia. Dia tulis surat, dia Prime Minister, saya dah setuju nak labur di Malaysia, di Tanjung Malim. Dan uh, saya akan mulakan sekarang dengan kos permulaan 10 bilion ringgit. Apa relevans dengan saudara? Iaitu boleh mengisi, beri peluang dan ruang bagi anak-anak bekerja. Itu penting sudah faham. Jadi kalau tanya saya apa artinya jawatan, apa artinya kerjasama kita, sekarang ini kita ada Pakatan Harapan, ada Barisan Nasional AMNO, ada GPS Sarawak dan Sabah, kerana kita nak selamatkan negara kita. Pertama, jangan bagi orang curi wang negara. Kedua, urus negara dengan baik. Bawa pelabur masuk bagi pekerjaan yang baik kepada anak-anak kita. Itu tujuan saya dalam kerja ini. Tapi kita berdepan dengan masalah sekarang. Ibu bapa susah anak-anak kadang-kadang dia terheret. Kita fikir ini masa depan anak-anak. Dia duk fikir Politik ini ada kaum nak telan kita. Ada Kristian nak ambil negeri ini. Cina nak kuasai negeri ini. Ni kalau kita lantik pemimpin yang bodoh, yang korupt, orang lain boleh ambil kuasa. Tapi kalau kita ambil pemimpin yang bertanggungjawab, ada prinsip, jangan bimbang. Jangan terbawa-bawa dengan propaganda ini tidak menguntungkan kita. Jadi saya nak anak-anak faham ini Belajar dengan rajin Saya nak jadikan Malaysia ini Negara number one di Asia Tenggara Dan dalam Ekonomi badan ini Beri tempoh 5-6 tahun Kita nak jadi top 30 in the world Peluang pekerjaan Kemudian kemutu pendidikan Latihan, TVET kesihatan, prasarana, digital, biar cukup mantap untuk jadi negara ini negara hebat. Syaratnya biar aman. Politiknya biar stabil. Pimpinannya jelas pengarahannya. Hentikan amalan curi harta rakyat. Kena faham anak-anak. Bila saya sebut ini sebagai penampilan, kerana saya tahu maklumat yang berlaku sebelumnya. Dan saya perlu kerjasama, kefahaman anak-anak kita. Work hard. Save this country. Dan anak-anak muda patut faham mengapa saya bercakap soal menyelamatkan negara kita. Kerana negara kita mampu diangkat sebagai negara hebat dan saya bercita-cita dan saya percaya anak-anak bersama saya untuk sama-sama berusaha mengangkat martabat negara kita. Boleh atau tidak? Ya, maknanya kita harus yang belajar dengan cukup tekun, membaca dengan cukup rajin, menjadi manusia yang berharga dan bernilai. Kerana hidup kita ini ada ada akidahnya, keyakinan kita, jaga akhlak kita, jaga syasiah kepribadian kita. Kerana kalau pun kita mau jadi pekerjaan dalam bidang tertentu, tapi kita mau jadi manusia yang baik. Sebab tu kalau dasar pendidikan, kalau tanya termasuk dia marah, apa dia? Adabani Rabbi fa'ahsana ta'dibi. Ya. Nabi Muhammad SAW mendoakan ya, dengan ilmu itu untuk perbaiki adab. Sebab tu saya gunakan madani. Bina tamadun. Tapi tamadu itu dengan manusia. Sempurnakan salat kita dengan baik. Jaga pribadi dan kelakuan kita. Jaga nilai kita. Kasih kepada ibu bapa kita. Hormat kepada guru-guru kita. Dan gunakan masa dan waktu yang baik untuk meningkatkan kefahaman kita dan ilmu kita dan memperbaiki pribadi kita. Tak apa dengan simpang siur orang nak bagi pandangan yang lain. Kita sabar kerana dalam Quran disebut kadang-kadang orang celoteh-celoteh panjang ini wa iza khatama mujahilu naqalu kadang salama kadang-kadang kalau ada orang yang lempar-lemparkan tengok muka dia memang orang jahil apa jawab kita kita marah sama tak boleh dia maki kita caci kita cerca kita saya perdana menteri Kena maki cercah hari-hari. Saya jawab macam itu juga, saya lawan maki, tak boleh. Kenapa? Saya turun kategori seperti itu. Jadi, apa yang Quran sebut? Qalu katakanlah salama. Selamatlah kamu, biar aku nak tumpu kerja aku, nak selamatkan negara ini, nak bangunkan negara ini. Terima kasih. Baik, itu dia perkongsian yang memang sangat-sangat padu dan juga padat untuk kita semua memberikan inspirasi kepada anak-anak muda terutamanya anda semua yang bakal menjadi pemimpin negara kita suatu yeah, hari ala, nanti. Ala. Aku tengah sembang, kamu tuanglah kopi. saya dah tuang air kosong hmm. Saya dia tunggu saya datang tuang tu dia. saya dah tuangkan air kosong dia tu. Siap, terima kasih Datuk Sri. Alhamdulillah. Tu sini susu. Ya, selamat susu. dah. Madu. Madu ke susu Datuk Sri? Dua-dua susu. Dua-dua baik. Okey, saya tuang kaya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, cukup. Okey. Baik, madu pula ya Datuk Seri. Baik, okey Datuk Sri. Kalau Datuk Sri ada uh, cakap. madu, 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 madu. Di tangan kananmu. Ambo <laughs> Racun di tangan kirimu. Okey, cukup. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Datuk Sri rasa dulu tengok. Okey tak? Okey, dah cukup. Okey baik. Okey, tadi dia tu saya ada uh, kongsikan berkenaan kalau kita sebenarnya untuk uh, jadi pemimpin yang melihat bukan sekadar uh, jauh untuk uh, membangunkan negara tapi daripada sekecil-kecil perkara, melihat bagaimana uh, infrastruktur tandas itu semua yang memberikan uh, kegembiraan sebenarnya kepada rakyat dan apa yang penting paling penting adalah rakyat perlu diutamakan ketika ini. Inilah dia pemimpin yang kita uh, ada sekarang ini. Semoga kita dapat teruskan dan juga kita berikan sokongan yang terbaik kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri kita. InsyaAllah. InsyaAllah dengan adanya semua perhatian itu, kita semua akan sejahtera. Baik Datuk Seri. Alhamdulillah. Okey Datuk Seri. Manis. Ngam-ngam. Ngam. Sorry. <laughs> Datuk Seri, kalau ikutkan minggu lepas Datuk Seri. Kita bangga dengan anak muda kita yang telah pun memenangi pingat emas Dua pingat emas dalam TVET di ASEAN Skill Competition Singapura. <tion> Itu antara pencapaian dan juga semangat anak-anak muda kita. Datuk Seri ada sentuh tentang uh, TVET dan juga dalam uh, ekonomi madani, ada juga menyentuh tentang TVET dalam perkara 80 dan juga 81. Sekarang ini pun kita berada di Kolej TVET, Kolej Kemahiran Tinggi MARA Kuantan. Dan tadi kita punya pengarah dah pun bersama-sama Cik Khairul, Insiden Khairul, itu dia. Tadi dia kena interview Datuk Seri. Oh. Ha, ah, yeah. Datuk Seri tadi interview uh, TV1. Tak dapat bersama-sama kita. Sekarang dah masuk okay. dah kat sini. Baik, jadi Datuk Seri kalau kita melihat TV. Da, tadi saya tanya. Ya. Yeah. Tandas ada yang rosak. Jadi ha. kita repair cepat. Saya dah nanti bagi peruntukan khas untuk repair semua kerusakan yang di sini ada. Dan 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 ini juga terpakai di mana-mana bawah Mara. Ada apa lagi Giat Mara, AKM, TVET yang mana ada di bawah Mara di Pahang. Ini lah Pahang dulu. Ya. Nanti kita perlukan untuk Pahang saja kemudahan-kemudahan ini kita belanja RM5 juta. Ringgit. Wow, itu dia. Terima kasih, terima seluruh kasih. Seluruh Pahang, seluruh Pahang, nanti besar. Ha. tak cukup tanya minta besar. Tak cukup, kita boleh minta lagi insyaAllah. Baik. Baik, Dato' Sri. Jadi kalau tadi kita bercerita tentang TVET, mungkin sekarang ini uh, aspirasi uh, kerajaan dan juga nasional kita ni untuk membangunkan atau memperkasakan lebih lagi agar uh, TVET ini uh, menjadi uh, seperti mana yang uh, dimaklumkan TVET perlu menjadi pilihan utama. Dan ketika ini apa lagi yang boleh kita berikan kepada uh, pelajar-pelajar ataupun anak-anak muda, anak-anak belia kita tentang TVET ini Dato' Sri? Baik, saya sebut tadi Elon Musk, Jili sebagai contoh ya. Uh, Aramco, syarikat Arab Saudi terbesar. Oil and gas. Dia setuju jadikan Malaysia sebagai base untuk rantau. Jadi besar sekarang. David berikan pendidikan asas yang penting. Tapi Elon Musk kata kita kena ada satu lagi niche tinggi daripada itu, latihan tambahan. Jili ber beritahu saya yang sama Kalau kita tengok pengalaman Jerman Dia lebih tumpukan dalam bidang teknikal Termasuk TVET Maknanya orang yang lalui Training Macam Giatmara, IKM, TVET ini Kalau latihan itu diperbaiki Ada bidang pengkhususan yang baik Maka pendapatan dia itu lebih baik Daripada pendapatan Orang yang lulus universiti sekarang ni TVET 95-98% mendapat pekerjaan. Tapi gajinya rm ringgit ke bawah. Umumnya. Saya tidak puas hati. Kerana target kita lulusan TVET dan institusi kemahiran. Berarti IKM, Giat Sepatutnya mencecah lebih daripada RM2,500 sehingga rm ringgit. Untuk itu... Ada rencana sekarang dan saya minta teman-teman Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Pengusikan kata kuasa untuk beri recommendation untuk perbaiki. Apa langkah awal kita buat? Umpamanya kalau ada Tivet di Pekat kita minta proton ambil alih. Kalau ada di Tanjung Malim, Jili ambil alih. Kalau ada Tivet di Pengerang Johor, Batu Rakit Terengganu, Kimani Sabah itu minta Petronas ambil alih. Jadi dengan itu tahap latihan kita itu dapat kita tingkatkan dan perbaiki. Ya. Selain itu ada beberapa program latihan khas untuk pensyarah-pensyarah guru-guru Tibet, pensyarah-pensyarah Tibet dalam dan kemudahan-kemudahan tambahan, kelengkapan tambahan yang dalam rancangan kita kerana bagi saya untuk masa depan Malaysia dalam digital, dalam food technology, ya, dalam bidang-bidang perkhususan ini termasuk saya katakan automobil dan uh, EV Electric vehicle ini semua memerlukan tahap latihan teknikal yang lebih baik. Saya tidak mengatakan pendidikan ilmiah yang dilakukan di tingkatan enam atau universiti itu tidak penting, tidak masih terlalu penting untuk negara. Tetapi kita juga harus alih perhatian kita daripada purely academic kepada bidang perkhususan termasuk vocational TVET ini supaya bukan saja dapat latihan tapi Upah atau gaji itu lebih tinggi mm -hmm. Jadi target kita dalam 1-2 tahun ini Lulusan anak-anak kita bidang vocational TVET ini Harus mencecah sekurang-kurangnya RM2,500 hingga RM3,000 Barulah kita rasa negara ini mampu Jadi cara pendekatannya adalah Kementerian pendidikan Kementerian pendidikan tinggi, MARA Semua ini kita selaraskan dan lihat apa langkah yang perlu untuk tingkatkan. Jadi anak-anak ni umpamanya masa depan itu bagi kalau pendapat saya lebih baik, lebih cerah daripada yang ada sekarang. Insya-Allah. Baik, itu dia insya-Allah apa yang dikatakan itu insya-Allah akan direalisasikan. Baik, Datuk Seri. Dan ini saya is yeah. it's ha. proven. Ini bukan teori. Betul. Di Jerman kalau tengok orang lulusan TVET technical training itu Betul. upah itu jauh tinggi. Tak seperti kita puluhan tahun dia mendatar naik 1800 naik 2000 Tet tetapi kalau ada fokus dasar dan latihan yang kita perbaiki sedikit insyaallah ya lulusan TVET lulusan AKM Giyad Mara ini selain daripada pekerja-pekerja sendiri yang mereka lakukan itu harus mencapai satu tahap yang lebih tinggi seperti mana cukup berhasil di Jerman uh, dan hmm. kini di uh, capai oh, dicatat di Taiwan. Hmm. Jadi insyaallah Malaysia will be next. Baik, insyaallah kita akan capai ke tahap itu suatu hari nanti. Tiada yang mustahil.